tapi tak apalah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syurahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd Puji dan syukur bagi Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan sekalian alam Selawat serta salam atas nabi junjungan kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat alhamdulillah jadi pada pagi ni kita kembali bersama dalam kitab al-lu'lu wal marjan kitab lu'lu wal lu marjan ha. Suara pun dengar Rasanya clear Tak ada gangguan Pasal kita tak pakai sambung hari ni Ok Nah, yang macam tu lah Baik <coughs> Hari ini Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Memanjangkan umur kita Alhamdulillah Memberikan taufik untuk kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam suasana masyarakat tengah di ataupun sibuk dengan urusan-urusan berkaitan dengan peribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau di Perancis dengan Charlie apa ya Hebdo lukisan yang apa uh, lukisan menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau tepat kita dengan sibuk uh, pameran artifaknya uh, yang kemudian di, telah dihubungi oleh salah seorang daripada sahabat kita akan pengarah muzium yang dekat Mekah saya sebut dan pengarah tu pun telah bagi penafian bahawa yang ada tu CJ tu dia tak keluarkan jadi kita dah syak dah di awal hari tu sebab kan saya sebut isu tulisan yang uh, meragukan dan benda-benda tu uh, rasanya macam tak ada dan terbukti bila batu pengarah muzium tu owner muzium tu dia menafikan dia kata CJ itu tidak dikeluarkan oleh pihak muzium jadi tengah kesibukan begitu macam-macam lah. Ini menunjukkan betapa orang kita ni memang sayang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ingat sayang kepada Nabi tidak membenarkan seseorang itu berdusta atas nama Nabi. Mustahil kita kalau betul sayang kepada seseorang kita berdusta atas nama dia. Mustahil. Kita boleh sayang kepada Nabi. Sungguh semua orang mendakwa dia sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi apakah sayang dia adalah sayang yang benar jadi kalau seorang tu sampai berdusta atas nama nabi sebab dia kata dia sayang kepada nabi maka ketahuilah bahawa sayang itu adalah sayang yang dusta bohong tak sayanglah kalau macam tu mulut yang kata sayang tapi hati tidak sebab apa sanggup berdusta atas nama na nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau orang sayang kepada nabi dengan cara yang sebenar ni macam mana? Sayang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebenar adalah mentaati nabi sallallahu alaihi wasallam. Mentaati nabi, mengamalkan apa yang nabi perintahkan, meninggalkan apa yang nabi larang. Dan khazanah tinggalan nabi yang sebenar bukanlah barang-barang dia Nabi sallallahu alaihi wasallam ni kalau nak tinggal barang ni banyak dah barang Nabi Nabi bagi kepada sahabat pakaian dia hatta baju perang Nabi pun Nabi gadai ke Yahudi <laughs> kalau betul baju perang ni bukan baju main-main ni baju yang Nabi guna untuk perang tapi akhir sekali gadai di Yahudi Kalaulah benda tu betul Para sahabat oh, tak terlepas pada Yahudi dah Betul tak? Orang pakat dia ambil dah belakangnya Tapi nak sebutnya Betul Nabi SAW barang dia ni ada keberkatan Dan para sahabat berubuk mengambil berkat Daripada air wuduk Nabi SAW Tapi bukanlah setiap benda yang Nabi sallallahu alaihi wasallam apa tu bukanlah semua benda kita nak ambil berkat dengan cara tu ya, dengan cara tersebut hari ni topik kita salah satunya ialah isu soal mengambil berkat dengan tempat Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam solat mengambil berkat dengan tempat pak nabi sallallahu alaihi wasallam solat. Tapi kalau kemaknanya kalau mengambil berkat tu dengan tempat yang betul sahih, kita tak perlu dah pergi kepada capal tak perlu sebab kita dah tahu dah. Tempat nabi di Madinah. Pergilah duk Madinah semua tempat nabi solat. Tapi Madinah lah kita kata kepada macam-macam Wahabi tak Wahabilah. Hmm Anehnya orang duk bela, ada orang duk bela lagi orang yang berdusta tu. Dia kata kalau CJ kami palsu, audio yang kamu sebar pun boleh jadi palsu juga. Oh. Dia nak saya dia nak bela dia punya tok guru dia ni. Kalau CJ yang kami kamu kata CJ pameran tu palsu. Maka kami juga boleh kata audio yang kamu bagi tahu tu palsu. La ilaha illallah. Nampak sangat ni berdebat ni bukan nak cari kebenaran. Nak nak menegakkan benang yang basah Isunya kita nak tahu benda tu hak nabi ke tidak. Tu je. Bukan kita nak kata siapa benar siapa salah tidak. Dia boleh kata bila dah terbukti orang, orang kata ni sijil palsu sebab dinafikan oleh pengarah muzium. Dia kata kalau sijil kami kamu kata palsu, kami pun boleh kata audio kamu palsu. Padahal hak ni ni siap ngetunjuk tunjuk skrin Print skrin lagi Dia kontak nombor pun ada ha, Ni telefon sendiri kepada uh, Pengarah muzium tu Tapi Punyalah nak defend saya Wallahu Ta'ala alam Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayah kepada kita semua ya, eh, untuk menjadi orang yang benar sayang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. <coughs> Baik. Jadi alhamdulillah sekali lagi saya kita kata bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini kita diberikan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyambung bacaan kita pada kitab hadis Lu'wal marjan dan inilah sebenarnya sifat dan cara orang yang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Uh, yang cerita saya pernah sebut akmash cabut bulu ketiak dalam majlis ilmu orang dusta terhadap Nabi uh, dan kemudian uh, perkara yang sama dia panggil uh, baru ni ada seorang sahabat tulis tentang cool, cool ada orang kata tengok ustaz ni dia cool je ya. uh, orang duk tomoh dia kata dusta atas nabi dia cool dia tak balas tak balas apa-apa. Jadi istilah cool di situ tu tak benar. Macam mana dia boleh kata orang yang berdusta atas nama nabi? Bila orang uh, tegur, maka dia kata ustaz ni cool ya. Masalahnya dia berdusta atas nama nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebenarnya sifat cool pada pendusta ni? Uh, memang dah ada zaman dulu pun ada juga. Kita baca dalam kisah biodata ulama Imam Ahmad pun pernah juga dengan Yahya Ibn Ma'in masuk dalam satu hadis masuk dalam satu, masuk dalam satu masjid dengar ustaz tengah, tengah berceramah penceramah dalam masjid dia masuk dalam majlis tengah-tengah ceramah sedap dia kata telah meriwayatkan kepada kami oleh Imam Ahmad bin Hanbal dari Yahya ibn Ma'in dari Fulah Fulah fulan patu ataupun telah redakan kepada amam bin Imam Ahmad bin Hanbal dari Yahya bin Ma'in hadis uh, siapa kata la ilaha illallah Allah tulis setiap huruf dengan berapa berapa gunung emas setiap huruf pahala la ilaha illallah Betul lah mak makna ni comel lah sebab la ilaha illallah ni memang besar. Tapi Imam Ahmad pun tengok kepada Ibnu Ma'in. Dia kata bila masa membaca hadis ni kat aku. <laughs> Dia Imam Ahmad ni ya Ibnu Ma'in bila masa membaca hadis ni. Imam ya Ibnu Ma'in kata apa? Aku buta aja dengan ni first time dengan hadis ni. Orang tu kata aku riwayat daripada Imam Ahmad daripada Yahya Ma Ibnu Ma'in. Dua orang tu tunggu lepas daripada habis kuliah, tunggu dia tunggu lepas habis kuliah tunggu. Dia kata bila mau dengar hadis ni Yahya bin Ma'in dia pun kata aku dua ni aku ni Imam Ahmad ni Yahya ibnu Ma'in. Aku ni Yahya ibnu Ma'in. Aku tak pernah dengar. aku tak pernah riwayat hadis ni. Oh dia punya. Penceramah tu Penceramahlah bahasa kita Bila Yahya Ibn Ma'in Dia tegur dia Aku tak pernah riwayat hadis ni Dia punya Dia kata Dulu aku dengar je Yahya Ibn Ma'in ni orangnya bodoh Hari ni betul aku jumpa Yahya Ibn Ma'in ni sungguh dia bodoh Buat apa bodoh Dia ingat dia seorang Yahya Ibn Ma'in Ah. Ha. Dia ingat dia seorang Ibnu Ma'in. Pastu akhir sekali dia bangun, patut Imam Ahmad kata, Imam Ahmad bila dengar gitu, Imam Ahmad tutup mulut dia. Nak suka. Imam Ahmad ni nak suka, nak tutup mulut dia. Tahan ke tak Imam Ahmad pun pegang Yahya Ibnu Ma'in. Dua orang ni ulama hadis. Dia kata biar ke dia. Tinggalkan dia. Dakhu, tinggalkan dia. Maka penceramah tadi bangun dalam keadaan mem memperlekehkan Imam Ahmad dan Yahya Ibn Ma'in. Padahal dia pemalsu hadis. Hanya ulama hadis. Tapi dia punya cool. <gul> oh, dia kata dulu aku ingat, aku dengar je Yahya Ibn Ma'in ni ahmak, bodoh. Hari ni sungguh aku tengok Yahya Ibn Ma'in ni bodoh. Pasal apa? ingat dia seorang Yahya Ibn Ma'in. Oh. Ajaib. Manusia. Jadi sebab tu cinta kepada Nabi ni betul. Semua orang sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi mesti dibawa dengan cara yang sebenar. Bagaimana sahabat sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana para ulama sayang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sayang kepada Nabi adalah mentaati perintah Nabi dengan membaca sunnah Rasulullah, mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan baca hadis-hadis nabi dengan meninggalkan pendustaan terhadap nabi dengan membenci orang yang apa tu berdusta ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam sebab orang yang mencintai tak akan redha seorang berdusta atas orang yang dia cinta kita tak akan redha orang hina nabi sebagaimana begitu sebagaimana kita tak akan redha orang hina nabi begitulah kita tak redha orang berdusta atas nama na, Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun sekadar dia kata ni tongkat Nabi mustahil walaupun dia kata ni jubah Nabi siapa nak buat kajian ni eh, meteor dia kata nak nak buat kajian meteor unsur langit baju ni dia kata kita ada kajian DNA oh kalau DNA ni kita ada 17 unsur Kalau tiba-tiba tengok dalam kajian DNA tu kosong Maknanya dia tak ada unsur manusia Dia ada hanya ada unsur cahaya oh, Cahaya hak ni pula unsur dia Berapa puluh, berapa belah kali ganda Lebih daripada cahaya kilat Maka kita dapati inilah dia Unsur hak Nabi SAW Kerana Nabi ni dia adalah cahaya Oh, tak Cerita ni memang hebat. Hmm. Saya pun galik dengar. <laughs> kita galik dengar dia cerita ni. Sebab dia memang penglipu lara. Kadang-kadang orang nak buat bandingan. Ni cerita hak dia tipu. Hak ni cerita hak ustaz betul. Bila kita dengar tu, memang sedap cerita dia hak tipu ni. Dia punya dengar cerita. tu, oh, dia kata, Kaito ni nak kaji benda hak daripada Nabi ni ada tiga cara. Cara pertama, kita kena ada sanak. Daripada ni, siapa pada Rasulullah. Ha. Hak ni, cara pertama. Nak kena cari orang hak betul lah ada, tapi payah nak jumpa. Cara kedua, kena ada sijil. Oh, sijil. Sijil. Sijil ni dikeluarkan oleh museum bila dia ada cek CJ, ha maknanya dia dah cek sanak dia lah cara ketiga kajian DNA kita nak kaji DNA nabi kita kata dia mari mana sampel DNA nabi dah tetap pakai sampel rupanya dia kaji kalau tak ada unsur tak ada unsur manusia ada unsur cahaya itulah unsur nabi oh orang oh, kita dengar fu, memang wow lah wow dia pergi pelajar public speaking mana tak tahu Dia punya influence tu Bila kita dengar Kalau orang yang tak ngaji hadis juga Habis saya Dia yang Nabi Dia yang dia pun bercahaya Tak ada unsur manusia Kita dengar ya Allah Dia kata kita punya yang bawa ni Tiga-tiga cara ketapisan tu Beres belakang Beres belakang tapi akhir sekali bila dah oh, keluar audio tu, Syekh tu kata kami tak keluarkan sijil. backup ada lagi lah. Ada lagi backup, masih lagi backup. Kalau kamu kata sijil kami palsu, kami pun boleh kata audio kamu palsu. La ilaha illallah. Sebab tu hidayah ni milik Allah. Kita mintalah hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah pandu kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang sebenar. Ni, sian pada orang-orang kampung yang tak tahu apa, tak pernah, tak pernah ada akses untuk belajar hadis. Zaman dulu saya pun percaya. Saya dulu pergi ke pameran artifak Rasulullah. Dulu Majlis Agama Islam negeri pun buat. Nah. Saya pergi tengok oh pedang besar, pedang oh, ni. Pedang. pedang Zulfaqar ada dua mata. Kita pergi tu tengok Tapi zaman dulu Kita pergi tu sebagai Yalah Walaupun benda tu kita kata replika Tapi tak adalah pakai, Siapa kah hari Supaya orang hari ni nak pergi ambil berkat Nak pergi cium Nak pergi Zaman dulu dia betul-betul pameran tu adalah untuk memperkenalkan nak tengok contoh. Tak ada kata nak pergi ambil berkat padanya. Lah ni, oh. Siap dengan nak ambil berkat. Ada yang wasak kat saya sujud pun ada. Allahu Akbar, Allahu Musta'an Jadi zaman dulu kita tak ada akses benda benda ni Kita tak tahu pun Rupanya hak tu replika Tu Hak ni ni, ni. Dia bukan kata replika lagi Gambuk Fatimah Baju Rasulullah Siap nak buat kajian meteor Maknanya kita akan hantar ke makmal Tengok baju ni Ada ada unsur langit Haa ah. Dia ada ujian karbon, ada ujian apa Kalau baju ni ada unsur langit Maknanya inilah baju yang Nabi SAW guna Wak naik dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj <laughs> Hai tuan-tuan asyak Kalau betul baju ni ada unsur langit Dia nak kaji gana lah unsur langit tu Inilah baju yang Nabi SAW guna Waktu peristiwa Isra' wal Mi'raj Tuan-tuan, Ini saya bukan buat cerita ni, saya kod ikut daripada video yang saya dengar. Tentu awak boleh dengarlah dalam Facebook, dalam YouTube tengok. Jadi kita pun tak nak cerita panjang pasal dia walaupun dah banyak dia cerita ni. Kita kembali kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana inilah yang benar, inilah yang sahih dan inilah yang disepakati oleh para ulama-ulama. Dulu dan sekarang, hadis Bukhari dan Muslim adalah hadis yang Paling sahih Benar dia daripada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Baik Hari ni hadis nombor 384 Dan 385 Berkisar masih lagi dalam Bab salat berjamaah Hadis ni panjang Saya ingat hari ni dua hadis ni cukup dah Sebab Atas hadis ni satu Ada satu kitab yang ditulis Ha, ada kitab khas tulis tentang hadis ni je. Dia punya perbahasan hadis ni boleh buat baik buat satu kitab. Okey? Jadi kita baca ringkasan kitab tu, ada orang dah buat ringkasan dia, poin-poin dia saya akan baca lepas ni. Baik, kita baca dulu hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ni hadis utban. Hadis yang ke-384 ialah hadis dari Utban bin Malik radhiyallahu anhu. Wa huwa min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan dia ni dari sahabat Nabi, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mimman syahida Badran yang turut serta dalam peristiwa perang Badar. Dia dari kalangan Ansar. Anahu ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya baca hadis dulu kemudian kita terjemah kemudian. Anahu ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala Ya Rasulullah. Faqala ya Rasulullah. Qad ankartu basari وانا اصلي لقومي فاذا كان الامطار سال الوادي الذي بيني وبينهم لم استطع ان اتي مسجدهم فاصلي بهم ووددت يا رسول الله انك تاتيني فتصلي في بيتي فاتخذه مصلى قال فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم سافعل ان شاء الله قال عتبان فغدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وابو بكر حين ارتفع النهار فاستاذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاذنت له فلم يجلس حتى دخل البيت ثم قال أين تحب أن أصلي من بيتك رسول الله تعالى من كم نأك صلاة في قال فأشرت له إلى ناحية من البيت فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر فقمنا فصفنا فصلى ركعتين ثم سلم وقال وحس وحبسناه على خزيره صنعناها له قال فثاب في البيت رجال من اهل الدار ذو عدد فاجتمعوا فقال قائل منهم اين مالك ابن دخيش او ابن دخش دخش فقال بعضهم ذلك منافق لا يحب الله ورسوله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقل ذلك الا تراه قد قال لا اله الا الله يريد بذلك وجه الله قال الله ورسوله اعلم قال فانا نرى وجهه ونصيحته الى المنافقين فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله متفق عليه. مسلمين المسلمات رحمة الله سبحانه وتعالى سكلياً عتبان بن مالك عتبان sorry. عتبان بن مالك رضي الله عنه. يَنْ dari okay, yang termasuk dari golongan ansar yang ikut dalam perang badar bercerita bercerita ni boleh ambil dengar cerita sedap sikit pasal saya ada terjemahan ada tak te, dengar tak te. tu nampak situ boleh tengok video buat kerja lain ah nak apa ada na, ikut terjemahan tu boleh ikut. Hmm. Saya baca dekat PDF saya ni. Hmm. Itban bin Malik bercerita. Pada satu hari dia datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia menemui Nabi lalu berkata Ya Rasulullah Dia kata apa? Ya Rasulullah Penglihatanku sudah berkurang Maknanya apa? Angkar tu basari Mataku dah tak nampak Mataku dah tak nampak Dan aku mengimami kaumku Tapi aku jadi imam kepada kaum aku Jika musim hujan Lembah yang aku ada Dengan mereka jadi banjir Dan aku tak boleh pergi ke masjid Mengimami mereka Tengok Kerana Kerana itu Aku ingin engkau datang ke rumahku dan salat Lalu di tempat itu aku akan jadikan musalla. Dia ajak Nabi pergi salat rumah dia dan tunjuk tempat salat. Kalau Nabi tunjuk situ tempat salat, aku nak jadikan tempat salat situ. Ini kata nak berkat daripada Nabi ni sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Insya-Allah aku datang." Okey, insya Allah aku dah datang. Hmm, jadi ada perbahasan ulama di sini. Pertama isu hukum orang buta jadi imam. Nanti kita bahas kepada yang kedua isu rukhsah tidak mendatangi salat berjamaah sebab kan disebab hujan. Bila hujan, tak boleh pergi ke masjid. Jadi, bila tak boleh pergi masjid, dia nak salat di rumah. Jadi, adanya rukhsah kelonggaran untuk tidak pergi salat berjamaah. Kalau hadis Abdullah ibnu Umi Maktum sampai peringkat Nabi ini, tanya dia, mu dengar ada azan? Kalau dengar, kena pergi. Uh, ha, itbahan tak nampak juga. Tapi sebab hujan, dia tak boleh pergi. Biasa dia pergi Bukan setakat dia pergi Dia jadi imam lagi Tapi kerana hujan Lembah yang dia nak pergi tu Air jadi terhalang dia daripada masjid Bila terhalang daripada masjid Maka dia pun minta izin Untuk salat di rumah ha. Jadi dalam inilah Poin utama Kenapa hadis ini duduk dalam bab ni Duduk dalam bab Salat berjamaah at, ataupun rukhsah Untuk tidak datang salat berjamaah sebab ada halangan Salah satunya hujan ha, Kalau tiba-tiba kerajaan kita istihar Tutup masjid, kita salat di rumah masing-masing Itu termasuk daripada Rukhsah Dan kita mudah-mudahan Walaupun kita tak mampu salat berjamaah Allah tulis pahala bagi kita salat Berjamaah, sebab apa? Sebab kita terhalang Daripada nak pergi Kemudian hadis ini panjang lagi Maka datanglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama Abu Bakar. Kemudian minta izin. Lepas tu Nabi pergi rumah dia sungguh. Bersama Abu Bakar, Nabi pun minta izin, dia pun benar masuk. Setelah aku izinkan masuk, baginda tidak duduk. Tetapi langsung bertanya. Di mana engkau ingin aku salat di rumahmu? Nak suruh aku salat kat mana? Maka aku tunjuk salah satu sudut di rumah Katanya Rasulullah salat kat sini okay. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri Takbir Dan kami berbaris di belakangnya untuk salat dua rakaat Salat apa ni? Salat sunat Sebab Nabi tak akan pergi salat fardu gitu Nabi pergi salat sunat solat sunat. Jadi ada hukum Pak Ani bincang solat sunat tapi berjamaah sebab sahabat dengan Nabi solat berjamaah sunat pada dalam rumah Itban bin Malik. Ni kita panggil cara kita mengistimbat hadis. Hukum-hukum ni, isyarat-isyarat ni kita ambil hukum. Siapa kita ambil hukum? Kita bukan ambil hadis tapi tiba-tiba hukum tak apa-apa. Ambil hukum uh, ni sunat berzikir tapi kita ambil lafaz zikir. Cara zikir kita duk lompat-lompat pula. Nah, lain lah. Tak ada. Ni ambil hukum betul. Nabi SAW alaihi wasallam gi semayang. Semayang apa? Semayang sunat. Sambil solat berjamaah. Okey, ada hukumnya. boleh ke tak solat sunat secara berjamaah? Okey. Dan dibahaskan lagi. Solat sunat berjamaah ni senantiasa ke Memang kita kata boleh Tapi boleh pada semua salat ke tak ha, Itu kita bahaskan Kemudian Selepas salam Kami menahan beliau untuk pulang Tak bagi, bagi pulang Agar makan makanan daging berkuah Yang sengaja kami siapkan Jadi dia bagi Nabi makan dulu Khazirah tu panggil Dia bagi Nabi makan Sejenis makanan Daging ada kuah ni. Lalu datang beberapa tetangga dan berkumpul. Marilah orang lain pun datang, kumpul. Ha, ajak mari makan rumah kita eh. Nabi ada kat rumah ni. Mari sahabat-sahabat kumpul. Kemudian di antara mereka kata, Mana Malik bin Dukhsun? Eh mana Malik bin Dukhsun? Tak nampak dia. Mana daripada jiran-jiran mereka ni ada seorang lelaki nama dia... Malik bin Duksun tapi tidak nampak dalam majlis tu. Lalu mereka pun kata dia orang munafik yang tidak suka kepada Allah dan Rasul. Oh. Ada orang kata dia dia tu munafik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dengar begitu dia ni dengan nabi ni bila dia orang tu kata Malik bin Duksun munafik nabi kata jangan kata gitu. Nabi nafi, jangan kata macam tu Bukankah dia telah mengucapkan La ilaha illallah Dengan ikhlas kerana Allah Kau orang tu kata Allah dan Rasulnya lebih mengetahui Jadi dia pun tarik balik, dia tak tahulah Dia kata itu suruh kepada Allah dan Ra Dan Rasul Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Dia kata Allah dan Rasul lebih tahu Hanya saja kami lihat Dia ni Nak cenderung kepada orang munafik nara wajhahu wa nasihatahu ilal munafiq kami tengok dia ni duduk dengan geng munafik duduk menasihat pun geng munafik jadi cenderung kepada golongan munafik tapi nabi kata tak nabi dia kata dia ni sebut la ilaha ilallah ikhlas lalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata sesungguhnya Allah telah mengharamkan api neraka kepada siapapun yang membaca la ilaha illallah kerana mengharap redha al Allah. Dan ini adalah fadilah yang paling besar dalam hadis ni ialah kelebihan la ilaha illallah. Baik. Hadis yang ke 385 Hadis dari Mahmud bin al رضي الله عنه زعم عن أن انه عقل رسول الله صلى الله عليه وسلم وعقل مجة مجها من دلو كان في دارهم ثم حدث عن عتبان حديثه حديثه السابق اخرجه بخاري ومسلم كمولي محمود بن الربيع mengaku bahawa dia ingat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika itu Rasulullah berkumur dari timba dan dituang di rumah mereka lalu dia menceritakan kisah Itban bin Malik tersebut nah, jadi ada dua riwayat dua dua sanad sahabat yang menceritakan hadis ni satu Itban tuan rumah Kemudian seorang lagi Mahmud Ibn Rabi' Yang dia cerita diingat lagi Nabi SAW dalam majlis tersebut Baik Kita pergi kepada syarah hadis ni ha, Takdir tu baru baca hadis Hadis ni Beberapa faedah utama Empat poin utama dalam hadis ni Saya sebut ringkasan saya baca pun ringkasan kitab tu perkara pertama masalah pertama ialah kemuliaan kalimah tauhid ha, ni hak utama dia dahulukan yang utama kerana dalam hadis ini Nabi SAW kata Allah haramkan dari api neraka siapa saja yang mengucap la ilaha illallah dengan ikhlas kerana Allah Okey Allah haramkan daripada neraka-neraka. Jadi ini hadis yang sangat besar dan sangat agung. Kelebihan la ilaha illallah bahawa dia mengharamkan okey. eh uh, mengharamkan api neraka. Cuma apakah hadis ini kita boleh faham makna siapa sahaja mengucap la ilaha illallah tak akan masuk neraka. Okey. Kalau baca hadis ni saja maka tak masuk neraka lah orang beriman. Orang kata la ilaha illallah ikhlas tak masuk neraka. Tapi hadis-hadis ni perlu difahami bersama dengan hadis-hadis yang lain. Ada hadis yang lain yang menunjukkan Nabi saw memberi ancaman neraka kepada orang yang meninggalkan kewajiban solat, puasa dan sebagainya. Dan ada hadis yang menunjukkan syafaat akan berlaku kepada orang yang beriman di dalam neraka. Sehingga Allah Taala kata. Akhir sekali syafaat dikeluarkan. Siapa saja yang ada dalam hatinya la ilaha illallah menunjukkan orang itu berada di neraka. Lalu difahami daripada hadis ini Fadilat kalimah la ilaha illallah dia haramkan daripada neraka buat selama-lamanya. Tapi tidak menghalang seorang itu kalau dia buat maksiat dimasukkan ke dalam neraka. Cuma dia tidak akan berada di dalam neraka buat selama-lamanya. Maka inilah tindak kita ahli sunnah pada ahli tauhid. Ahli tauhid pertama dia tidak akan kekal di dalam neraka buat selama-lamanya. Okay. Yang kedua apabila dia memiliki dosa dan maksiat urusannya dua belum tentu dia ke neraka boleh jadi diampunkan sebelum ke neraka. Maknanya diampunkan dan diselamatkan daripada neraka. Itu satu. Yang kedua, dimasukkan juga ke dalam neraka namun akhirnya dikeluarkan dengan syafaat dan keampunan. Jadi ada dua situasi. Insya'a azab wa insya'a ghafarlah. Kalau Allah berkehendak, Allah mengazab mereka. Kalau Allah berkehendak, Allah mengampunkan mereka. Jadi itu tingkat kita ahli sunnah wala, wal jamaah di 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 uh, ke atas golongan murtakibul kabair pelaku dosa-dosa besar orang yang buat dosa kalau dosa kecil insya Allah dosa kecil ni mudah Bukan kita memperlekehkan dosa tapi bila dibanding dengan dosa besar dosa kecil ni boleh terhapus dengan ibadat yang lain. Kita datang salat berjamaah Kita melangkah keluar daripada rumah Setiap langkah kita menghapuskan dosa Mengangkat satu darjah Bila kita ambil wudhu Wudhu kita ni akan menggugurkan dosa-dosa Tapi para ulama sebut dosa-dosa kecil Adapun dosa-dosa besar Dia perlu kepada taubat yang khusus Maka sebab itu ahli sunnah wal jamaah beriktiqad Pelaku atau orang yang kata la ilaha illallah dia diharamkan daripada neraka selama-lamanya. Tetapi para pelaku dosa besar dia ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama sama ada diampunkan oleh Allah dan diselamatkan dari neraka. Maknanya dia walaupun dosa tapi tak masuk neraka. Terus ke syurga dengan sebab syafaat. Kita dah sebut bab syafaat sebelum ni kan. Yang kedua di ...azab dulu... ...kemudian dikeluarkan. Azab dulu dikeluarkan. Siapa yang kategori A? Siapa yang kategori B? Wallahu ta'ala alam. Kita tak boleh nak komen benda yang kita tak tahu. Kita tak boleh kata dosa sekian... ...ampun terus. Dosa sekian... Uh, ...masuk neraka dulu. Itu terpulang kepada Allah. Terpulang kepada syafaat yang nak berlaku. Kita tak tahu. Wallahu ta'ala alam. Tapi kita ikhtiqat kita ahli sunnah... Kalau kata orang tu mengucap la ilaha illallah, eh, jangan hanya sekadar la ilaha illallah tak, tak apalah aku tak masuk neraka dah Okay. walaupun hadis Nabi di sini kata Nabi mengisyaratkan Allah haramkan daripada api neraka orang yang mengucap la ilaha illallah secara ikhlas tapi bila dibandingkan dengan hadis yang lain bukan kita yang kata macam tu tapi hadis lain yang bagi tahu tentang ancaman neraka bagi pelaku dosa. Do do Adapun orang kafir itu memang kita semua maklum berdasarkan ayat al-Quran mereka diharamkan daripada syurga buat selama-lamanya. Baik, itu poin masalah utama yang pertama dalam hadis ni. Masalah yang kedua, okey. Masalah yang kedua Hukum ertikadil muzg yang telah shalat di sana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hukum mengambil tempat Nabi shalat mengambil berkat tempat Nabi shalat. Hukum nak mengambil berkat dengan tempat Nabi shalat. Sebab dalam hadis ni ada kisah di mana Ibad minta Nabi pergi salat di rumah dia ok uh. So, uh, isu dia di kalangan para ahli ilmu banyak ada yang kata dia pergi tu minta Nabi tunjuk tempat dan dia nak tahu betul ke tempat yang dia pilih ni Boleh solat padanya okay? Sesuai ke tidak Dia bukan kata nak ambil berkat Cuma dia nak minta tanda tempat Ada yang bagi pandangan kata dia nak ambil berkat Akan berlakulah khilaf di kalangan ulama' Mananya kalau apakah kalau dengan keberkatan begitu isunya sahabat lain tak tak ajak pun lagu tu Kalau semua sahabat nak ambil berkat dengan tempat solat Nabi, nak saya Nabi ni habis masa Pergi solat rumah sahabat ah. <laughs> isu dia contoh itu isu yang berlaku. Para ulama ni kita baca mereka berinteraksi dengan hadis dia nak kaji Kalau benda ni boleh Kita nak buat Kita semua nak buat kita pun sayang kepada Nabi Kita tak halang pun orang sayang kepada Nabi Cuma kita akan bahas Ulama bahas Apakah betul Sahabat ni panggil Nabi nak ambil keberkatan Sebagaimana orang berubuk Air wuduk Nabi Sebagaimana orang apa tu Nak ambil keberkatan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apakah sahabat nak ambil berkat daripada sifat daripada, daripada atau Ataupun sekadar dia ni nak tunjuk tempat saja. Nak minta Nabi uh, dia panggil orang uh, panggil apa? Gazet. Uh, kita dah pilih Nabi endorse. Uh, Nabi dia dah pilih nak tanya Nabi tempat aku nak ni boleh tak nak nak solat. Gitu soalan. -salan. Pasal apa? Kalau nak, nak ambil berkat sahabat-sahabat lain tidak dapat mendapati bahawa semua mereka minta nabi pergi solat di rumah dia. Kemudian Abu Ayyub Al-Ansari, nabi duk tidur rumah dia. Ummu Sulaim, isteri dia. Nabi ni duk tidur. Sang nanti asal tidur di rumah. Ah uh, Ummu Sulaim. Okey. Abu Ayyub, Abu Ayyub, Ummu Sulaim, lah yang pula um Anas bin Malik. Nabi dok tidur, mahu dia masuk macam gitu ya. Tapi ada dok sahabat lagi pakak ke tidur situ, mayang situ. Tak ada. Jadi ulama ni nak ambil betul ke dok sahabat ni minta berkat ni? Ha. Maka apa kesimpulannya? Saya baca tu baca kesimpulan. Khilaf tu memang ada. Kalau kita nak bahas khilaf ni banyak orang yang kata berkat ni akan ambil lah benda ni. Cuma isu dia para ulama bincang. Seperti Ibnu Abdul Bar, Ibnu Taimiyah, Ibnu Hajar rahimahumullah. Okey. Mereka pun mendatangkan pendapat-pendapat dalam masalah ini dan mentarjihkan bahawa semua tempat yang di sabit secara sahih bahawa Nabi pernah berada padanya Tidak disyariatkan Nak ambil berkat atas tempat tersebut Dan maknanya Tiba-tiba kita tahu Nabi ini duduk sini Pernah kita pergi solat situ Tidak disyariatkan nah, Walaupun kita kata uh, Ada pandangan yang membenarkan tapi seorang sahabat, sahabat kalau nak Nabi berhenti kecing, dia berhenti kecing <laughs> Kalau tak asian kepada Nabi, nak ikut Nabi uh, Mengikut contoh Nabi Dalam satu perjalanan, seorang sahabat, sahabat saya lupa, Ibn Umar kalau tak silap Nabi pernah singgah satu tempat Dia pun berhenti juga singgah satu tempat tersebut dia kata aku dulu waktu dengan Nabi, Nabi singgah sini. Jadi aku singgah sini. Jadi dia suka dah singgah ha? pasal apa? Ni Nabi pernah singgah sini. Ta'asiyan dia kata-kata. Kita nak ikut Nabi. Lain. Ni dak. Ni Nabi pernah berhenti sini. Kita pergi ambil, kita pergi sapu, kita pergi solat situ, kita pergi doa. Nabi duduk atas gua Hira, pergi ambil berkat pegang apa semua. Secara rajin yang rajin dalam masalah ni. Walaupun kita tahu Nabi pernah berada di gua Hira, tapi kita tak pergi ke gua hira tu sebab nak ambil berkat daripada kesan tinggalan nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kita nak pergi solat situ kita nak zikir kita baca. tak baca kalau kita nak pergi sebab nak tengok ni sebab tempat nabi sallallahu alaihi wasallam boleh tak ada masalah Gila kalau nak naik gua hira tu kita naik tapi jangan sebab nak ambil berkat daripadanya Sebab apa kalau gitu gak nabi ni bukan sekadar duduk di gua hira Nabi tu di Madinah tu Keliling pasar Madinah Nabi berada Tempat masjid Nabi lumba kuda Perigi tu Buduk kubak Dan lebih utama sekali Nabi pada kebanyakan waktunya Duduk di masjid dia Kalau masjid di situlah tempat kita salat Di situ tempat kita salat Sebagai tanda ilmu tak apa Tanda Ini Nabi pernah berada di sini tapi apakah kita nak ambil berkat dengan ni, tanah ni kita nak pergi pegang, nak pergi ambil. Pasal apa ni tanah Madinah ni? Kalau kalau begitulah orang faham. Tuan-tuan tak tinggal kat kita dah tanah Madinah ni. 1400 tahun dah dulu. Kalau seorang pergi ambil satu genggam, umat Islam ada 2.6 eh, ada 1 bilion, 1.2 bilion lah ni. Tapi capo-capo zaman dulu, habis dah tanah Madinah kena ambil segenggam seorang. Tapi para sahabat tak pernah ajarkan begitu. Okay. Kalau kita nak pergi, oh Nabi pernah salat tempat sini. Kita pergi salat tak ada masalah. Kita pergi ke Masjid Jiran, Nabi pernah berihram. Kita salat dua rakaat tak ada masalah. Okay? Kalau kita pergi ke Masjid Quba, Nabi pernah salat di Quba. Kita pergi. Tak Kita nak ikut Nabi SAW. Sebab Nabi pernah salat, kita pun nak salat. Nabi pergi ke Bir Ali. Bir Ali Zul Hulaifah. Salat dua rakaat situ Kalau orang nak ihram Tak masuk salat dua rakaat Sah daripada atabah dia tu Pakai lagi Aku ini ihram Masuk tu Sah Tak ada masalah tapi dah kita dengar Nabi SAW salat situ dua raka'at, kita pun salatlah dua raka'at. Dia panggil ada beza antara ta'asian ikut Nabi dengan nak ambil berkat. Kalau ambil berkat tu, dia tak ikut pun Nabi. Dia buat benda yang Nabi tak ajar pun. Okey. Kalau benda tu betul Juzuk daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam para sahabat dulu memang ambil wuduk dan sebagainya tapi kita kena tengok bagaimana interaksi sahabat dalam dunia. Ha. Ah tak lah pula sahabat bila Nabi sallallahu alaihi wasallam buka baju kan ada sahabat minta baju Nabi Rasulullah ya macam cantik baju bagi Nabi bagi baju tu pada sahabat. Oh sahabat lain pun pergi duk usap Tak ada. Sahabat tak ambil pegang-pegang. Kan saya dah sebut tadi Baju besi pun Nabi gadai kat Yahudi Untuk dapatkan gandum Tak ada pun Seorang sahabat segi oh, duduk kat baju besi Tak ada Anas bin Malik ni pahuk selipan Nabi Anas bin Malik ni dia je pegang selipan Nabi Sallallahu alaihi wasallam Bukan logo, bukan gambaran lagi tak Bukan gambaran Tak Real, the real capal <laughs> Dia ada kelip bawah ketiak dia bawa Bawa selipar Nabi tu tak adalah sahabat bagi Anas bagi selipar Nabi kat kami, kami nak pegang selipar Nabi ni capar dengan Tak ada no no no. Para sahabat dia membezakan antara ta'asian. Kita ta'asian ni kita nak ikut Nabi. Maka secara sepakat siapa yang nak ikut Nabi dibenarkan. Walaupun pada benda yang dipanggil jibiliyah Jibiliyah ni Nabi sallallahu alaihi wasallam suka makan apa tu uh, Labu Orang pun makan labu Sebab teringat kepada Nabi Sebab Nabi suka makan Dibenarkan Tak ada masalah Dibenarkan Nabi SAW uh, Apa lagi Sunnah-sunnah jibiliyah Kalau kita nak makan roti Kita kata aku makan roti ni sunat ni Sebab eh tak Tak sunat Tapi kalau kita makan roti Tiba-tiba kita teringat Nabi dulu Makan roti je ya, dia boleh tak ada masalah. Cuma jangan sengaja kita nak makan roti tu sebab ah uh, oh, sunat ke roti tak Boleh orang kata asian man. Nabi sallallahu alaihi wasallam musafir berhenti sini kita nak berhenti. Tak ada. Kita nak ikut Nabi, ikut lain. Ni ikut lain. Hmm. Kalau betul kamu sayang kepada Nabi capar mau buat selipar supaya Nabi pakai lah pakai selipar capar macam tu buat ada tak beli kasut kelak jangan kira nah buat logo capa apa topi sudu nabi pakai nak topi sudu itu bukan tak aasian kalau betul pakai selipar so betul kalau betul tapi dia pun tak buat Ini pakai selipar so macam tu ya. ha. jadi dalam bab ni kita nak tengok apakah sahabat ni ambil berkat dengan pecah? jawapannya arrajah dalam masalah ni sebagaimana yang dospu alibnu hajar dia kata murajihan dalam ni, dia mentarjihkan bahawa mana-mana tempat yang Nabi secara sepakat Sahih memang Nabi SAW Singgah sini Tidak disyariatkan untuk dia ambil berkat situ Tidak disyariatkan Kalau kan tempat tu mana, nak pergi ambil berkat ke mana Nak pergi ambil tanah sapu Nak usak apa Tak ada Sahabat tak buat gitu okay? Tapi mereka ikut Nabi Ikut Nabi Sallallahu alaihi wasallam Baik Kalau nak ambil berkat benda yang betul juzuk daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berlaku lah. Okay. Cuma bila saya tanya Syekh Saad Asy-Syitri pun ke saya dalam satu majlis dia ada tanya. Rasulullah eh Rasulullah pula. Syekh, kalau orang ambil, ambil, ambil uh, dengan timsal, timsal ni lakaran. Lakaran ni gambar aja bukan selipar sebenar lakaran. Apa hukum dia? Dia kata kalaulah lakaran tu boleh ambil berkat padanya Nescaya kita lakar bentuk telinga Nabi pun boleh, boleh juga Sebab apa? Bentuk telinga sama je Baik ambil pegang telinga kita Pasal apa? Telinga kita ni serupa bentuk dia dengan serupa Telinga Nabi Sebab apa? Lakaran Kita tak kata ni telinga Nabi Tak Gambar sama Nescaya akan boleh begitu Tapi tak boleh lah Tak boleh Jangan orang kata Aku telinga aku ni serupa dengan telinga Nabi Tak boleh kata gitu tak ada orang buat begitu. Pasal apa? Tidak dia syariatkan ambil berkat daripada lakaran. Oh kalau lakaran ni tuan-tuan, lukis rumah ni, rumah Nabi. Lukis unta ni, unta Nabi. Lukis selipar ni, selipar Nabi. Lukis je. Ya. Tak payah siji, tak payah gapa. Lukis je. Ya. Oh, ni nak buat ambil pamer artifak nak kena ada siji, nak kena ada sana, nak kena ada DNA. Ha, oh, ni tak payah. Lukisan, capal, buat bentuk ni, lukisan tak payah sanad tak payah sijil tak payah DNA lakaran hmm, kalau gitu kat tuan-tuan lukis belaka lukis rumah kata rumah nabi lukis uh, unta ni unta nabi lukis kuda ni kuda nabi lukis pedang ni pedang nabi habis buat gambaran belaka ambil berkat padanya apa akan jadi dengan agama kita kalau begitu soalan apa akan jadi dengan agama kita kalau begitu habis ya? rosak binasa agama sebab tu kita kembali kepada kefahaman asal Itban bin Malik ajak Nabi pergi semayang sunat rumah dia tujuan nak ambil berkat ke tujuan nak tunjuk tempat kalau kerana tujuan nak berkat nescaya nah sahabat-sahabat lain pun akan suruh dan nah sahabat-sahabat lain pun akan mari oh ni tempat Nabi solat duk ambil berkat padanya gini tak ada itbah lepas nabi pergi solat solat gitu. dia solat sunat je solat solat wajib dia jadi imam masjid cuma dia nak suruh tunjuk kat rumah dia ni dia ada sudut kat rumah dia dia bila solat boleh dak dia nak solat sini nabi gi nabi mengiyakannya okey yang seterusnya masalah yang ketiga yang umum ialah berhukum dengan yang zahir ah berhukum dengan yang zahir dalam hadis ni uh, Nabi SAW tidak membenarkan sahabat-sahabat menyatakan seorang itu munafik eh, Nabi SAW, dia ada satu penyimpan rahsia dia, Huzaifah Ibn Al Yaman. Nabi bagi tahu orang yang munafik. Tapi sahabat-sahabat lain yang tak tahu mereka akan berhukum dengan yang zahir. Apa maksud? Zahir dia Islam, Islam. Dia nak tipu, itu urusan dia dengan Allah. Tapi kalau zahir padanya kekufuran, kita berhukum dengan yang zahir walaupun dia kata oh dia sebenarnya dalam hati tak kita kita ni orang kita berhukum dengan zat kita tidak diwak, diminta untuk ha. sekarang ni dia kata dia ni zahir yang sayang kepada nabi sallallahu alaihi wasallam tapi dia berdusta di atas nama nabi zahirnya dah kita kata kita berhukum dengan zahir seorang Allahu akbar saya ni lupa nama bukan kita pun tak ini. seorang ulama ulama lapor Orang tanya dia, uh, Apakah kamu, uh, Suka? Kamu tak takut lah macam, Kamu tak takut bahasa kita mudalah, Kamu tak takut ke, Orang-orang yang kamu kata, Kamu tinggalkan hadis dia, Dan yang kamu kata mereka ni, Berdusta, Kamu tak takut ke, dia orang ni akan datang tuntut bela dan jadi musuh kamu di akhirat nanti. Ha. Takut? Nah, orang tanya dia. Mu tak takut ke? Orang yang kamu kata pendusta ni dan kamu tinggalkan hadis dia akan jadi musuh kamu di akhirat nanti. Apa jawapan dia? Dia kata aku lebih rela dia jadi musuh aku di akhirat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi musuh aku. Sekarang ni mu backup dia, mu backup dia. Yang berdusta tak atas nama Nabi atas nak sebab mu sayang ke dia ni ustaz. Mu kata pula kau orang, akhirat saya esok mu jumpalah dengan dia. Baik, sekarang ni kita redha dia jadi musuh kita ke ataupun Rasulullah jadi musuh kita. Sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia sudah berdusta di atas nama Nabi. Sekarang ni siapa akan jadi musuh siapa? Sebab tu, Syekh tu kata apa? Aku lebih redha, aku lebih rela. Dia jadi musuh aku di akhirat. Berbanding Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi musuh. Jadi isu pendustaan terhadap Nabi ni jenayah besar bukan ringan. Malah dia termasuk dosa besar. Kerana Nabi SAW jelas-jelas sebut dalam hadis mutawatir lagi hadis tu man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang berdusta ke atasku secara sengaja maka dia telah mempersiapkan tempat baginya di dalam neraka. Jadi kita berhukum dengan yang zahir. Zahirnya dia buat barang hadis palsu, kemudian orang dah kata tak ada sanad dan terbukti sisi itu palsu. Kita berhukum dengan zahir. Dia betul sayang kepada Allah Subhanahuwataala dan Rasul, itu amalan dia dengan Allah. Kita tak benci dia. Siapa pun kat kita kata dia ni kafir murtad, tak. Cuma kita nak jelaskan kepada masyarakat, ini pembohongan yang perlu di di di, di dijauhi. Kalau bab lain dia nak semayang tahajud, nak semayang sunat, nak ajak orang datang ke masjid, nak buat masjid, nak sekolah tahfiz, kita pulang. Semoga Allah Ta'ala terima daripadanya amalan-amalan salih yang lain. Cuma bab dusta terhadap Nabi, kita kena firm lah Kita kena tegas. Sebab ini kita sayang kepada Nabi SAW lebih daripada orang lain. Itu isu dia. Baik. <coughs> Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam bab fiqh pula hadis ni pertama menunjukkan bolehnya hadis ni sah sah uh, imam yang buta. Ah imam yang buta kalau imam yang uh, duduk kalau bahasa masalah hukum imam solat imam duduk Nabi SAW kata kalau imam solat duduk solat duduk juga kalau imam solat berdiri solat berdiri juga maka kita dah sebut dalam sebelum daripada ni berdasarkan perbuatan Nabi SAW solat berdiri solat duduk dan sahabat solat berdiri di belakangnya kesimpulannya berdasarkan hadis yang ada kesimpulan lah beberapa hadis dia kumpulkan bersama makna kalau orang tu salat duduk daripada awal lagi imam tu salat duduk daripada awal makmum kena duduk je tapi kalau imam tu salat Allahu Akbar berdiri kemudian dalam masa dalam masa tiba-tiba imam tu rasa tak larat dia pun salat duduk maka makmum teruskan salat tu berdiri cuma kalaulah ada imam yang memang dia ada dua imam Imam yang dijadualkan tu Sakit uzur Kena solat duduk Imam yang kedua ada Dia solat berdiri Maka dahulukan orang yang berdiri tu Pasal apa itu lebih sempurna kan Baik Tapi kalau masalah imam tu buta okay, Imam tu buta Boleh tak makmum tu Dia kata tak payah solat lah kamu buta tak Jawapan dia boleh Sebab dia tidak Apa tu Mencacatkan Uh, rukun solat yang lain sebab tak ada daripada bab rukun tu kena gerakkan mata tak ada berdiri sempurna baca al-Quran dengan lebih baik dan sebagainya maka, harusnya imam yang buta maka diharuskan imam yang buta untuk uh, jadi imam solat okey hmm. Yang kedua masalah dia bolehnya salat berjamaah di uh, dalam salat sunat. Okey. Bolehnya salat berjamaah dalam salat sunat ahyanan kadang-kadang. Ha kadang-kadang. Bukan setiap kali solat. Eh, Bukan setiap kali salat Kadang-kadang Nabi kadang-kadang ada orang ikut dia salat tahajud Okey Tapi kebanyakan waktu Nabi salat tahajud bersendirian Ada setengah yang kata Jangan ada kesepakatan terdahulu Jangan kita kata Kita malam ni kita salat tahajud berjamaah <laughs> Ada setengah kata Yang tu tak boleh ha. Tapi kalau sifat kadang-kadang Allah Ta'ala alam Dia kata Tiba-tiba kita tengok ada orang imam tu salat Kita pergi nak salat juga dengan dia Kita pergi ikut dia Nanti dia benarkan Tapi sifat kadang-kadang tu mesti kena ambil Ulama sebut Ahyanan kadang-kadang Satu Yang kedua Hanya pada salat sunat yang sabit Nabi Salat sunat Contoh salat sunat apa? Salat sunat tahajud Salat sunat apa tu duha kadang-kadang solat sunat idul fitri ah tu memang ah solat sunat tapi kalau solat sunat qabliyah ba'diyah ah tak ada jangan pula hari ni tiba-tiba di masjid aku belajar boleh solat sunat solat jemaah ustaz kata maka hari ni lepas kita solat zuhur solat sunat belaka pakak bangun solat sunat apa ni solat sunat ba'diyah zuhur berjamaah jangan lawat lagi tunai la pula tu. Lah. Okay. Kita bandingkan ibadat kita ni dengan ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang seterusnya hukum uh, seorang pemimpin apabila menziarahi satu kaum maka dia mengimami mereka. Ah disyariatkan kalau pemimpin turun dia jadi imam kalau pemimpin tu boleh jadi imam lah okay. ha. jadi kalau pemimpin tu boleh jadi imam dia turun. terus ya, kita kalau boleh cari nak cari hak tu payah tu nak cari ya, apa tu pemimpin boleh jadi imam oh. imam solat yang tu payah ni Yang seterusnya At-takhalluf anil jama'ah fil matari wal zulmah Tidak pergi salat berjama'ah waktu hujan Boleh untuk tidak pergi salat berjama'ah kerana hujan Bila hujan lebat, tak pergi salat berjama'ah sebab hujan Ada uh, apa tu? Pandangan berdasarkan hadis ini Hujan yang menghalang Orang pergi salat berjamaah Maka dia boleh untuk Tidak pergi salat berjamaah, salat di rumah Kerana hujan Tapi kalau dia nak pergi juga Ramai kita ni mudah nak pergi Kereta ada Payung ada Jalan pun jalan tak ada Tempat salat pun Bersih Tutup untuk nak pergi salat berjamaah boleh pergi Nak kata wajib tu Wallahu ta'ala alam Saya Maksudnya kalau dalam keadaan begitu Apakah wajib sama dengan Waktu tak, tak hujan Ada jugalah Keberatan nak pergi tu oh. Yang disebut di sini Jawaz At-takhalluf Anil jama'ah Fil matari wa zulmah Dan juga kalau gelap Malam terlalu gelap Okay Tak nampak Pak Pak kita ni itulah saya saya semalam pun kadang-kadang Pak -kadang Fekor ni kena cari ahli dia nak tanya kalau tiba-tiba macam tak lah memang hujan tapi ada kemudahan boleh pergi apa hukum dia wajib ataupun rukhsah tu masih lagi berlaku sebagaimana rukhsah pada solat jamak dulu susah jamak lah mudah je ya? boleh je tak sembahyang fardu empat far, far, tapi bila dah Rasulullah dah benarkan Saya kata itu sedekah yang Allah Ta'ala bagi Maka faqbalu sadaqatah Apakah itu berlaku juga pada hujan? Allah Ta'ala kena, kena, kena check balik hmm. Yang seterusnya Ittikhadu mawdi'in mu'ayyanin lissalah di, boleh juga ambil satu tempat khas di rumah untuk solat. Ini okay. Kita nak salat sunat ni tempat semayang kita Dekat rumah kita Dan tempat tu kalau boleh tak ada gangguan ni. Kalau rumah kita adalah Setengah kita kan ada bilik semayang kat rumah ha, Tapi jangan salat salat fardu pergi semayang Berantai bilik semayang Kalau tidak covid pun memang situlah tempat semayang dia Salat dia Pasal apa? Dah rumah dia ada musalah Tak ada Nabi tak tak ajar gitu Jangan ambil sempat salat tu Untuk salat sunat Supaya gangguan Anak-anak pergi luar eh ni gak dok kita mayang kita tak ada bilik tempat solat khas kan anak-anak mari duk main atas belakang lah lalu depan lah begini lah macam aduh payah juga <tutuk> no. Uh, tapi kalau tu kita buat kawasan tak semestinya bilik uh, kalau kita buat penghadang pagar ke gapo buat partition ke gapo <tutuk> ke ni tempat solat khas kalau di pejabat sama juga tempat khas untuk solat boleh kita ambil satu tempat khas untuk solat. Yang seterusnya hmm. boleh menghadirkan kanak-kanak dalam majlis ilmu. Ha, boleh menghadirkan Kanak-kanak dalam majlis ilmu Sebab dalam hadis kita ni Ada cerita tentang asibian Dengar. Mana? Uh, mana? Mana? Eh, mana kata Sibian tadi? tak jumpa lah. Tapi dalam dalam rekasan buku kita ni dia tulis boleh eh, menghadirkan anak-anak kecil dalam majlis il, ilmu. Wasinil mu'tabarah litahammul. tapi budak-budak yang boleh belajarlah boleh bukan budak-budak datang ganggu majlis Budak-budak kecil yang boleh duduk dalam majlis ilmu digalakkan bawa. Ha jangan pula bawa budak siapa orang lain terganggu nak ngaji tak boleh Ha yang tu budak-budak tu lain. Ha, Tapi kalau budak kecil cerdik, duduk diam, kemudian dia pula dengar lebih khosyok daripada orang tua. Ha yang tu janganlah halang dia daripada majlis majlis ilmu. Ini. Okay. Uh, ada beberapa lagi yang saya sebut sini. Ada beberapa faedah yang menunjukkan ada beberapa masjid lain yang wujud pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah selain daripada Masjid Nabawi. Sebab apa ada sahabat-sahabat ni jadi imam di masjid-masjid yang sekitar di Madinah ni. Hmm. Okay. Diambil juga faedah boleh kalau orang ajak kita seorang kita panggil orang lain. Selama kita tahu tuan rumah tak marah. Jangan <laughs> nak bawa satu bas pula lah Sudahlah <laughs> Nah, no, orang ajak kita seorang je Kita pun ajak seorang lagi Mari kita pergi jalan rumah dia Dengan syarat kita tahu tuan rumah tak marah okay. Pasal apa Nabi ajak Abu Bakar pergi sekali Padahal dia tu ajak Iqban ajak Nabi je Sallallahu alaihi wasallam. Faedah hadis ni banyak ni Okay Hmm, baik. Itulah beberapa perkara yang kita boleh sebut dalam hadis ni. Panjang kita sampai lapas tengah hari ni. Berkaitan dengan hadis itban, cuma fokus kita pada bab uh, rukhsah untuk tidak menghadiri salat berjama berjamaah. Ah. Uh, Apa pun mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kita semua. Apa yang kita kata dari kebenaran itu dari Allah dan yang tidak benar itu dari kelemahan kita sendiri. Mungkin okay, sahabat-sahabat boleh betulkanlah kalau andai saya tersalah dan silap. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kita semua insya-Allah. Baik. Hmm. Ada soalan katanya kita ni tak ada. Okay. Baik, tak ada lah. Sekarang itulah yang kita dapat sebut pada pagi ini apa yang baik dari Allah sekali lagi yang kurang baik daripada saya. Insya Allah kita uh, ada soalan di sini. Apakah dikira sunnah jika kita menyediakan satu tempat khas untuk salat? Apakah dikira sunnah jika kita menyediakan satu tempat khas? untuk salat mana sahabat ni ni jawaz boleh lah mesti ke tak mesti tidak kata satu kemestian tapi boleh untuk kita mengambil satu tempat untuk kita uh, bersolat di rumah ya, sebagaimana yang uh, ada dalam hadis ini tapi apakah uh, menjadi satu sunnah galakan maknanya setiap rumah kena ada satu tempat khas ya. Uh, Wallahu ta'ala alam cuma kita kata boleh jawas di sini jawas dibenarkan ha. hukum dibenarkan dengan galakkan tu Allah taala alam lah. hmm. kalau tempat tu ada rumah kita buatlah tapi kalau rumah kita dah sempit kita tapi kita tempat carilah tempat di dalam rumah yang paling tidak terganggu untuk solat pada kita tak terganggu untuk salat Sebab kita nak salat ni menghadap Allah Subhanahu SWT Kita cari tempat salat khas ni kerana Untuk kita salat paling sempurna Kalau kita ada tempat ruang khas itu lebih baik lah okay. Tapi kalau rumah kita sepi kecil tak ada Maka kita salat mana-mana yang tu hmm, Boleh di bilik pun apa. Dalam bilik, wanita solat-solat di dalam bilik dia. Pasal apa? Itulah tempat yang paling tenanglah untuk dia. Paling privacy. Hmm, gitu. Okey? Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika. Syahadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.